喂，皮桑，去喝咖啡。哎，怎么了？aku berlapar ni. Merabuk, aku pun nak ikut. Sibuklah kau ni. Jom. Apa? Dah kena budak-budak ni. Ini bilik kamu ke? Ya, cikgu. Kenapa korang tak tutup semua elektrik sebelum kamu keluar? Kan bahaya tu. Jadi apa-apa kan? Sorry, cikgu. Kita orang lupa nak tutup tadi. Sebelum keluar. Macam dia tak buat dah.